الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فرب يسر ولا تعسر، يا رب مدحكنا كمي اسمه، يا الله مدحكنا كمي اسمه، يا الله مدحكنا كمي اسمه. Kita bersyukur dapat jumpa lagi malam hari ini, melanjutkan kitab Al-Qira'ah. Kitab Al-Qira'ah, Mustawa Salis. Kitab yang menekankan latihan membaca teks-teks Arab dan memperbanyak kosakata, memperbanyak Al-Mufradat Al-Jadidah. Di minggu lalu, minggu lepas, kita baca daras ke-14. Maudhu'nya amanatun, amanah. Kisah seorang pengembala kambing berjumpa dengan seorang hakim. Dan kita baca ini, kosakatanya juga. Salah satunya syarada. Mufradatnya itu salah satunya itu syarada. Yashrudu artinya menjeruh. Contohnya syaradat. Ikhtatafaha dhi'bu hina syaradat minal qati'. Serigala menyambarnya ketika dia, kambing tadi, menjauh dari rombongannya. Itu makna syarudat. Minggu lalu hari, malam ini kita bahas Ad-Darsul Khamisa Asyara. Pelajaran baru, Abu Zaid, Fadal. Kita baca. Kalau sudah siap. Ya, Bu Zaid. Lagi sibuk ya? Hadir? نعم سعد، نعم سعد. نعم. الدرس الدرس الخامس عشر. pelajaran ke-15. Ibunya bagaimana kondisi? Ummuka? Masih Ustaz. Masih ngurus? Masih merawatnya ya? نعم سعد. Lagi sibuk nggak? Bisa, bisa Ustaz. Saya kalau nggak bisa nggak apa-apa, Bu. Ya. Maudhu'nya من نوادر الحمقى di antara kisah jenaka ini. يا أن ترى في سجنك orang-orang bodoh Al-Hamqa, jenak dari أحمق Ahmak. Ahmak. Hamqa. Seperti ahmar, hamra. Beda itu. Itu dia. Ini menunjukkan apa namanya kekurangan. Ahmaku hamqa. Ya. Kita baca al-kalimat al-jadidah. كلمات الجديدة ضرب يضرب للمثال بقى تنتهي للمثل للمثالي للمثل memberi perumpamaan ya ضربة برطمان. مثلا ضرب مثلا artinya مري روى برمان مريوايكان مثلا meriwayatkan منوكلكان menukilkan meriwayatkan permisalan مثلا perumpamaan ضرب مثلا. Dalam ayat juga banyak kan. Wadarab Allah masalah. Wadarab Allah. Ya kan? Masalah lagi. Kemudian. Asabi. Asabi'un jari jemari. Jari jemari. Ini. Asabi. Asabi. Yadil Asabi'u insan. yadil insan khamsun. Jari jemari seseorang manusia itu ada lima. Karena maksudnya Karena wujida. wujida ada Ada. wujida karena wujida dia fi'il tam, tak butuh isim dan khabarnya, tam ya maksudnya wujida atau asya.
كان في الماضي كان في الماضي رجل اسمه عنترة. نعم دهلو كلا دهلو كلا itu ada seorang laki yang bernama Antara. ada كان وجد نعم سل. دقيق دقيق للخبز. تبوم untuk roti صوت. طحين قمح طحين القمح. تبوم تبوم غندم ليان بخار. حملن حملون. حملن هنا حمل الحمال حمل الحمال على كتفه حملا ثقيلا. الحمال tukang membawa barang itu membawa Tukang pikul itu membawa di atas pundaknya di atas bahunya bahunya himlan barangan yang sakiran berat. himlan sakiran barang Pikulan yang berat. barang yang berat ya sambung بخلاء بخلاء orang-orang بخيل جمع للبخيل. بخيل أديب أديب سسترون. سسترون نعم أديب جمعنا أدباء نعم أديب الذي الذي يكمل الكلام الجميل شعرا ونثرا. orang yang mengucapkan Orang yang menuturkan kalam-kalam yang indah dalam bentuk syair dalam berupa syair dan juga nasran ucapan biasa ucapan. ucapan non syair yang bukan syair itu al-adib sastrawan orang yang menuturkan ucapan yang indah berbentuk syair atau selain syair nasran adibun kemudian bakhil Bakhilun. nah, orang yang bakhil mufrad waihak Waihak. ini waihak tuh celaan ya waihak sama Wailun. dengan Wailun lak. Celaka waihak kau. celaka kamu waihak ya Khalidu Waihak ya Khalidu. Limada akhadta miftah sayyarati abik. celaka wahai kamu Khalid Berdebah kamu wahai Khalid. Kenapa kamu mengambil kunci kereta ayah? Kunci mobil kereta ayahmu. Marakun. Marakun. Gak tahu. Sir. Kuah dia, kuah. Kuah Kuah. makanan, kuah sayur. Ma'uf wa'aymin matbuh. Ma'ut ta'amil matbuh. Air, makanan Oh, yang air. Sup-sup. dimasak. Marakun. Kuah, kuah makanan. Sup. Marok, marakun. Kemudian dik Dikun ayam jantan. ayam jantan dik ayam betina Dajajah. dajaja kemudian Kuliatun. kuliah Kuliah. kuliah kuliahun satu Tenafus. salah satu anggota tubuh ya Iya. Nikoli Likuli insan insanin kuliatani. Setiap orang mempunyai dua kuliah. Apa itu? kuliah semacam apa nama itu nah, apa limpa gitu ya Limpa kuliah orang. kuliah dan sebentar semacam limpa dia kuliahan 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 kuliah semacam limpa manusia itu memiliki dua ginjal lah ginjal Ginjal, ginjal nama saya ginjal. oh, ginjal ginjal kuliah itu ginjal
satu ginjal. Kalau kelihatan dua, dua ginjal. Kulihatan ibu yuda. Qallabah. Qallaba yuqallibu, tidak tetap. Membolak-balikan dia. Membolak balik. Qallabatil ummu. Qallabat al-ummu at-ta'ama 'ala an-nari bil mil'aqah. Ibu Ibu. mengacau Membolak-balikan. membolak mengacau makanan itu di atas api dengan sendok. Nah, dengan sudu sendok. Mengacau atau membolak-balikan bahasa Indonesia, membolak-balikan. Qallaba yuqallibu. Rais. Rais, ketua Ketua. Ketua. Al-hawas. Al-Hawas, enggak tahu. Panca indra itu. Cik. Al-hawas panca indra. Oh, Al-ainu. Was-sam'u. العين والسمع والبصر من الحواس الخمس. خمسة، أي خمس. Mata, Mata pendengaran, mata pendengaran dan penglihatan penglihatan, termasuk daripada panca indera yang lima. ya, panca indera yang hawas, safaun, Safaun, enggak tahu Ustaz. bersih, safa, bersih. Sofin, masdarnya sofaul. Sofin, sofa. Sofaul aini. Sofaul ain, mata yang bersih. Launuha al-asli. Launuha al-asli wa al-nadhif. Warnanya asli bersih. Yang bersih. Sofa. Asfa. Asfa paling bersih. Paling bersih. Isim apa tuh? Tim tafdil. Sintaf bil asfa Af'ala. ini Af'alu. Af'alu. af'alu litafdil aksaru Aktsaru safain. Terpaling bersih. lebih paling bersih safa asfa dimagun Dimaghun, dimag ini apa? Tangisan, apa? tangisannya. Bukan, ini dimag, otak. Oh, otak. Dimag, Oh, layar tuh. itu domo domo Ustaz. Hah? Dimag, dimag. Enggak, Kandungan. kalau yang tangisan itu apa Ustaz? Domo ya. Dumo, nah. Dumoon. Domo domo. Ini dimagun. Dimagun, Otak. apa? Otak. Otak. Dimag. Ma, kalau air mata dumo, dama'un, jenaknya dumo. Kalau mukh, Mukhun, nah. Mukhun, otak juga sama. oh, nah, Mukh. Mukh, intisari, intisari. Intisarinya. Ahashu. ahasyu, enggak tahu. Ada. Sintah dia. Litafdil mananya Paling ad aku ab aku paling lemah muncul ya yang lemah lemah anastati anak firaku bisuhulatil akhtar lebih lemah jahlun kejahilan ya lun bijahilan iya kah iya kewaspada waspada lit tahdir untuk tahdir. memperingatkan iya kah lit tahdir contohnya iya kah Iya kau Peter. Waspada kamu daripada perbuatan buruk. nah memperingatkan terbaca tanpa diartikan ya Doroba yudribu ضرب يضرب للمثال مثالي للمثل أصابع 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 كان وجد دقيق للخبز
وحبلٌ بخلاء أديبٌ بخيلٌ ويهبك مرقٌ ليكن كليةٌ قلب يقلب رئيسٌ الهواس صفاء أصفى دماغ أحش جهل إياك لتحذير. كان في الماضي كان في الماضي رجل يسمى باقلا يضرب بها المثل في العجز عن الكلام. دهلو كلا دهلو كلا itu ada seorang lelaki yang dinamakan sebagai Baqil. yang dijadikan Yang perumpamaan dijadikan perumpamaan dalam hal al-ajiz, kelemahan. dalam hal sebagai petanda kelemahan bercakap. Nah, kelemahan dalam bercakap, berbicara. مثلا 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 اشترى مرة غزالا بـ11 درهما ومسكه في يديه بأحد بأحد عشر درهما ومسكه في يديه. Contohnya, dia pernah suatu kali Contohnya, dia pernah satu hari membeli seekor poinusan. gozalan, kijang. Gambarnya Kijang. itu ada. Seekor kijang dengan Kijang harga ini. 11 dirham. Maka dia pun mengambilnya dengan Dan mengambilnya dengan kedua tangannya. Fasu'ila. Fasu'ila, maka dia pun ditanya, Bikam ishtaraital ghazala? Berapakah harganya kamu telah membeli? Berapa kamu kijang itu? Gimana, Ustaz? Berapa kamu membeli kijang itu? Berapakah kamu membeli kijang itu? Berapa harganya kamu membeli? Berapakah harganya kamu memiliki kijang tersebut? Fafataha yadaihi jami'an, maka dia pun membuka kedua tangannya. Semuanya, seluruhnya. Semuanya. Namsan. Wa asyara bi asabi'ihi dan dia memberi isyarat dengan jari-jemari. Dari Wa akhraja lisanahu liyukmila al-adada 11. Maka dan dia mengeluarkan dia mengeluarkan lisannya untuk menyempurnakan jumlah bilangan 11. menyempurnakan jumlah 11, bilangan 11. Tafarral ghazalu min yadaihi, maka kijang tersebut pun lari dari kedua tangannya. Nah, lari kabur ya, sebab dibuka semua tangannya kan ini. Nah, Ustaz. Contohnya ini, arham kan, ahmak lah. Lidahnya dikeluarkan. Amin. Nawadir Juha. Juha ini salah seorang, sebenarnya bukan orang, nggak pintar, dia orang tabi'in ya Juha itu sebenarnya. Amin nawadir Juha. Amin nawadir Juha. Dan di antara Di antara kisah jenaka. Juha, annahu ishtara yawman daqiqan. Satu hari beliau pada satu hari dia telah membeli Tepung apa tadi, itu Ustaz? dapir. Tepung, tepung, Ustaz, tepung. Wa hamalahu lahul hammal.
dan di bawahnya lah oleh tukang pikul tadi, tukang dan pikul. dibawanya lah oleh tukang pikul. Falamma dakhala al-hammalu fil zihami haraba bihamlihi. Dan tatkala si pemikul itu masuk di tengah-tengah kesesakan orang ramai, dia pun Lari melarikan diri dengan pikulan tersebut, bawaannya dengan bawaannya. bawaan bawaan juha Nafsu. waraahu Wara'ahu juha ba'da ayamin fakhtafa minhu. suatu hari setelah berapa hari juha. Setelah beberapa hari, Juha melihat pemikul tersebut dan Bersembunyi dari Juha. bersembunyi dari Juha. Faqila lahu lima takhtafi minhu. Maka dikatakan kepada Juha, kenapa kamu Yang bersembunyi si Juha ya. enam saat si Juha saat. Juha bersembunyi daripada pemikul tadi. Bukan Faqila lahu sebaliknya. enam saat. Maka dikatakan kepada Juha, kenapa kamu bersembunyi bersembunyi daripadanya? Faqal likai la yatluba minni al-ujrata, agar dia tidak meminta kepadaku pajak Upahnya. upahnya. Nah, upahnya. Ini kisah jenaka ini. Nah. Wa min qasasil bukhala'i. Wa min qasasil bukhala'i, dan daripada kisah-kisah orang yang bakhil, marwahu ahadul udaba, apa yang diriwayatkan oleh salah seorang sastrawan. Qala al adibu, berkata seorang sastrawan, berkata sastrawan, kuntu yauman inda bakhil, pada Suatu hari satu saya hari pernah saya pernah berada di sisi seorang bakhil. Fajalasna tawilan hatta kitna namutu ju'an, kami duduk dengan waktu yang lama sehinggalah hampir-hampir saja kami mati kerana kelaparan. Faqala al-bakhilu li khadimihi wa huwa yasrukh, dan si bakhil itu pun berkata kepada pembantunya, yasrukh dalam keadaan teriak. dalam keadaan menjerit teriak, waihak, celaka engkau, hati ghada ana ya gulam, bawalah kemari makan makan siang kami, wahai gulam, Gulam. wahai wahai budak. Ini ucapannya. Ucapannya Abu Khala tadi kan. Nah, bakhil. Fa'atahu bi tabaqin fihi maraq. Lalu gulam tadi, anak tadi, pembantu Lalu tadi. pembantu tadi membawa kepadanya Sepiring sup. sepiring sup. Wadi kun matbukhun sinnuhu kabirah, dan apa nama ayam jantan yang dimasak, ayam jantan tua yang dimasak. Sinuhu kabir, sudah tua usianya. Sudah enam sen. Walahmuhu yabisun, dan dagingnya keras. Lihat, lihat. Ya habis Keras. keras ulat ya habis Enam. La taqta'uhu la taqta'uhu as-sikinu fa akhadha qit'ata yang tidak bisa di potong. potong oleh pisau. Fa akhadha qit'ata khubzin fa qallaba biha jami'a ma fi at-tabaqi. Maka si bakhil itu pun mengambil sepotong apa nama Roti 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 dan membolak-balikannya apa yang ada di membolak-balikannya apa yang ada di piring tersebut. piring tersebut. Falam yajidir ra'sa, Dia pun tidak menemukan. dia pun tidak menemukan kepalanya. Fasakata lahzatan thumma rafa'a ra'sahu nahwa al-ghulam,
Dia pun diam seketika, kemudian dia Mengangkat kepalanya, mengangkat kepalanya menghadap kepada pembantu tersebut. pembantunya. Waqala aina ar-ra'su ya ghulam. Lalu berkata, di manakah kepala wahai ghulam? Qala Kepala ayam al-ghulam tadi, kepala ayam ya. kepala ayam nam sa. Qala al-ghulam ramaitu bih. Aku telah membuangnya. Qala walima, kenapa? Qala la la adunnuka ta'kulhu. Adunnuka ta'kulhu. Aku Tidak. menyangka engkau tidak memakannya. Wala tas'al anhu. Dan engkau tidak akan bertanya tentangnya. Qala walima dhananta dhalik. Kenapa kamu berprasangka demikian? Inni la akrahu. Inni la akrah. La akrahu man yarmi birijlih. Sesungguhnya aku Tidak suka. tidak suka orang yang melempar Kakinya. kakinya. Fakaifa man yarmi bi ra'sih. Bagaimana orang yang melempar kepalanya? Ini Amma perkataan si alimta Bakhil. Perkataan siapa? enam saya. Si Bakhil. Bakhil. Saya tidak suka ada orang yang melempar kepala ikan tadi, kepala ayam. Kepala Bagaimana ayam. saya bisa? Saya tidak suka ada orang yang melempar kaki, Kaki kaki pig. ayamnya misalnya. Bagaimana saya? Bagaimana dengan orang yang melempar kepalanya? Amma alimta? Ama alimta anna ar-ra'sa ra'isul a'dha' wa fihi al-hawwasul khams. Tidakkah kamu tahu bahwasanya kepala itu merupakan penghulu Sebagian bagi anggota tubuh. penghulu bagi anggota tubuh dan di dalam dan pada dan padanya ada lima Ada. panca indera. Wa minhu yasihud dik. Dan Dari. daripadanya ayam itu boleh berkokok. Wa Nah, dapat. fihi aynahu allati yudrabu biha almathalu fi as-safa. Dan pada Dapat. kepala tersebut juga terdapat dua mata yang Dijadikan perumpamaan dijadikan perumpamaan dalam fis-safa dalam dalam kemurnian ke dalam kemurnian. dalam ya, kejenian kemurnian Nah. fayuqalu Fayuqalu dan dikatakan syarabun asfa min aini diki wa minum dimaguhu shifaun lil mardil kulyati wa lam fayuqalu maka yurabbatu namsa. dikatakan Dikatakan enggak tahu saya syarab nihan. Enggak tahu. minuman yang lebih Minuman yang lebih bersih dari air mata dari matanya ayam ayam wadima dan guhu dan otaknya dimahu syifaun lil lima radi kuliah otak ayam limardil itu kuliah dan otak obat ayam itu adalah obat bagi penyakit ginjal. Walam yuraqattu azmun ahashu min azmi ra'si. Tak dilihat, sama sekali tidak pernah dilihat sama sekali. tulang yang lebih lemah Tulang yang lebih lemah daripada tulang leh kepala tulang kepala. ahasyu tadi adafu kan Azmi ni tulang Ustaz. tulang azum azmun Enam Ustaz. Enam Ustaz. azmun. Fa in kana balagha min jahlika alla ta'kuluhu fa indana ma ya'kuluh. Apabila telah sampai dari kebodohanmu, Apabila telah sampai daripada kebodohanmu di mana kamu tidak memakannya, maka di maka ada dari kami ad, orang yang enam, ada dalam kalangan kami yang memakannya. Undur aina huwa, lihat, carilah di mana ia. Qala al cari. khadimu, cari kepala tersebut. Qala al khadimu, si pembantu itu pun berkata, wallahi ma adri aina ramaituhu.
Demi Allah, aku tidak mengetahui di manakah aku telah membuangnya. Qala al-bakhilu, si bakhil itu berkata, ana wallahi adri annaka ramaitahu fi batnika. Demi Allah, aku mengetahui bahwasanya engkau telah membuangnya di dalam perut engkau. Iyyaka an ta'uda ila ma fa'alta abadan. Waspada engkau Hati-hatilah. dari melakukan semula apa yang telah kamu lakukan. Saking bakhilnya ya. Karena bakhil. Itu. Insya Allah. Ya. Tanpa diartikan ya. Saya ada waktu. Sekejap. Kita baca judulnya. Min nawadiril. Min nawadiril muqa. كان في الماضي كان في الماضي رجل يسمى باقلا يضرب به المثل في العجز عن الكلام. مثلا اشترى مرة غزالا بـ11 درهما ومسكه في يديه، فسئل بكم اشتريت الغزال؟ ففتح يديه جميعا وأشار بأصابعه وأخرج لسانه ليكمل العدد 11، ففر الغزال من يديه. نعم. ومن نوادر الجهاة أنه اشترى يوما دقيقا وحمله له الحمال. فلما دخل الحمال في الزحام هرب بحمله، ورآه جهة بعد أيام فاختفى منه، فقيل له لما تختفي منه؟ فقال لكي لا يطلب مني الأجرة. ومن قصص البخلاء ما رواه أحد الأدباء، قال الأديب: كنت يوما عند بخيل فجلسنا طويلا حتى كدنا نموت جوعا، فقال البخيل لخادمه وهو يصرخ: ويحك هذا غداءنا يا غلام. فأتاه بطبق فيه مرق وديك مطبوخ سنه كبيرة ولحمه يابس لا تقطعه السكين، فأخذ قطعة خبز فقلب بها جميع ما في الطبق فلم يجد الرأس، فسكت لحظة ثم رفع رأسه نحو الغلام وقال: أين الرأس يا غلام؟ قال الغلام: رميت به. قال: ولما؟ قال: لا أظنك تأكله ولا تسأل عنه. قال: ولم ظننت ذلك؟ إني لا أكره من يرمي برجله، فكيف من يرمي برأسه؟ نعم. أما علمت أن الرأس رئيس الأعضاء وفيه الحواس الخمس، ومنه يصيح الديك، وفيه عينه التي يضرب بها المثل في الصفاء، فيقال: شراب أصفى من عين الديك، ودماغه شفاء للمرض الكليتي لمرضٍ ودماغه شفاء لمرض الكلية، ولم ير قط عظم أهش من عظم رأسه. فإن كان بلغ من جهلك ألا تأكله، فعندنا من يأكل؟ انظر أين هو. قال الخادم: والله ما أدري أين رميته. قال البخيل: أنا والله أدري أنك رميته في بطنك، وإياك أن تعود إلى ما فعلت أبدا. شكرا لك يا أبو زيد، بارك الله فيك. بارك الله. عفوا سيد زين زين. تفضل. جزاك الله خير، بارك الله فيك، حياكم الله. بارك الله. أبو محمد. من نوادر الحمقى. بسم الله الرحمن الرحيم. من نوادر الحمقى. كان في الماضي. كان في الماضي رجل يسمى باقلا يضرب به المثل في العجز عن الكلام. مثلا اشترى مرة غزالا بـ11 درهما ومسكه في يديه، فسئل بكم اشتريت الغزال؟ غزالة مفعول به.
بكم اشتريت الغزالة؟ ففتح يديه جميعا وأشار بأصابعه وأخرج لسانه ليكمل العدد 11، ففر الغزال من يديه. ومن نوادر جحا أنه اشترى يوما دقيقا وحمله لها الحمال حمله له وحمله له الحمال فلما دخل الحمال في الزحام هرب بحمله ورآه جحا بعد أيام فاختفى منه، فقيل له لما تختفي منه؟ فقال لكي لا يطلب مني الأجرة. ومن قصص البخلاء قصص قصص ومن قصص قصص البخلاء ما بخل رواه أحد الأدباء، قال الأديب: كنت يوما عند بخيل بخيل فجلسنا عند بخيل أنمل عند بخيل فجلسنا طويلا حتى كدنا نموت جوعا. فقال البخيل لخادمه وهو يصرخ ويحك: هاتي غداءنا يا غلامي. يا غلام يا محمد يا مدرس نعم، هاتي غداءنا يا غلام. فأتاه بطبق فيه بطبق بي بي فأتاه بطبق بي فيه بي حرف الجار سلام عفوا بي بطبق فأتاه بطبق فيه مرق وديك مطبوخ سنه كبيرة ولحمه يابس لا تقطعه السكين. فأخذ قطعة خبز فقلب بها جميعا حرف الجار ما في الطبق، فلم يجد الرأس. فسكت لحظة ثم رفع رأسه نحو الغلام وقال: أين الرقم؟ أين الرأس يا غلامي يا غلام؟ قال الغلام: رميت به. قال: ولما؟ قال: لا أظنك تأكله ولا تسأل عنه. قال: ولما ظننت ذلك؟ إني لأكره لا أكره إني لأكره من يرمي برجله، فكيف من يرمي برأسه؟ أما علمت أن الرأس رئيس الأعضاء وفيه الحواس الخمس، ومنه نعم يصيح الديك، وفي عينه التي يضرب بها المثل في الصفاء الصفاء، فيقال ويقال شراب أصفى من عين الديك، ودماغه شفاء لمرض الكلية، ولم يرى قط عظم
ahashu min azmi ra'sihi fa in kana balagha min jahlika alla ta'kuluhu fa indana man ya'kuluhu unzur aina huwa qala al khadim wallah wallahi ma adri aina ramaituhu qala al bakhil ana wallahi adri annaka ramaituhu fi batnika wa iyyaka an ta'uda ila ma fa'alta abadan. Nah, syukran Bu Muhammad. Apa sih? Akhi Wahyudi langsung. Kana fil madi rajulun yusamma baqinan. Akhi Wahyudi hadir. Abu Ibrahim mungkin. Tafadhal. نعم أستاذ، كان في الماضي رجل يسمى باقلا يضرب به المثل في الأجز عن الكلم، مثلا اشترى مرة غزلا ب11 درهما ومسكه في يديه، فسئل بكم اشتريت الغزل، ألف بكم اشتريت الغزال، ففتح يديه جميعا وأشار بأصابعه وأخرج لسانه ليكمل العدد 11، ففر الغزال من يديه، أمين نواة panjang ألف ومن ومن نوادر حفيدة جحا ومن نوادر جحا أنه اشترى يوما دقيقا وحمله لها الحمال له وهمله له الحمال، فلما دخل الحمال في الزحام هرب بحمله، ورآه جحا بعد أيام فاختفى منه، فقيل له لما تختفي منه؟ فقال لكي لا يطلب مني الأجرة. ومن قصص البخلاء ومن قصص البخلاء ما رواه أحد الأدباء، قال الأديب قال الأديب كنت يوما عند بخيل فجلس طويلا فجلسنا طويلا حتى كدنا نموت جوعا، فقال البخيل لخادمه وهو يصرخ: ويحك، هات غداءنا يا غلام. فأتاه بطبق فيه مرق وديك مطبوخ سنه كبيرة ولحمه يابس لا تقطعه السكين، فأخذ قطعة خبز
فقلب بها جميع ما في الطبق فلم يجد الرأس، فسكت لحظة ثم رفع رأسه نحو الغلام وقال: أين الرأس يا غلام؟ قال الغلام: رميت به. قال: ولما؟ قال: لأظنك تأكله ولا تسأل عنه. قال: ولما ظننت ذلك؟ إني لا أكره من يرمي برجله، فكيف من يرمي برأسه؟ أما علمت أن الرأس رئيس الأعضاء وفيه الروح؟ أعضائي أما علمت أن الرأس رئيس أعضائي وفيه الحواس الخمس، ومنه يصيح الديك، وفيه عينه التي يضرب بها المثل في الصفاء، وقال فيقال فيقال شراب أصفى من عين الديك، ودماغه شفاء لمرض الكلية، ولم يرى قط عظم أحش من عظم رأسه. فإن كان بلغ من جهدك ألا تأكله، ألا فعندنا من يأكله. انظر انظر أين هو. قال الخادم: والله ما أدري أين رميته. قال البخيل: أنا والله أدري أنك رميته في بطنك، نعم وإياك أن تعود إلى ما فعلت أبدا. أحسن تبارك أبو إبراهيم بارك الله فيك. نعم بارك أخي الله فيك. مهيبي ada izin ya sampai sini aja Pak kita. Jumpa lagi besok kita belajar nahwu insya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة جزاكم الله خيرا وفيكم بارك الله.